nor surrender. Prepare for battle. Select your hero. Nak main Ash. Main kat sini main Ash memang jadi low ah. Oh, ada Tracer pula. Kita ni main Rush Hero. Saya main Ash. Terbaik lah. Boleh lah geng. Yang penting dah ada mic eh. Dia ikut Ash juga. Tidak Rik, sorang-sorang Rik. I don't take kindly to being knocked down. Welcome back. We hope you will enjoy this day. Bro, susah lah. Dia orang ni, saya nak off angle pun tak boleh ni. Kita try off angle lah. Kan masuk point dah ni. Tak boleh buat kerja lah. Rik nak try monkey juga Rik. Padahal Rik nak pakai monkey juga lah, senang sikit. Sah. Dah saya keluar buat, saya tukar. Tak boleh tahan lah monkey ni. Kacau lah. Susah gila nak tembak. Setiap kali pun dia ada dia punya bubble dia.
Dah ingatkan bob tu sini. Salah letaklah bob guys. GG lah. Taklah letak bob lah guys. Dah kita tukar. Diorang ada apa? Pergi cari dia punya Ana. Hei sangkut. It's gonna blow. Tunggu. Wait for me. Ramai. Flashpoint unlocks in 10 seconds. Rick uses river mode tak? Saya tutup semua nama. Want to see profile? I just opened my profile earlier. Did you not see? You can find my profile under Ria Scott. Sini tak mati. My ultimate is ready. Namanya? Ready to activate the EMP. Go. Oh, bot mati dah. Okay. Ni dapat dah. Hebat betul lah. Bastion ni dapat kill orang lagi tu. What the heck? They are getting staggered, man. Welcome back, Nolan. Hope you will enjoy this day. Take the point, bro. Take the point, bro. What the heck? Catch you later. No.
Nyawa tak ada tu, Rick. Aduh. Eh dah kill Ashe tu, tapi tak cukup damage lah nak kill jungle queen. Menang. Let's go. Play of the game. Last EMP kemenangan, guys. Okay, that's it for today. If you enjoyed the video, make sure to hit that subscribe and follow. Thanks for watching.